It all started 7 years ago when a group of youth noticed a disturbing habit among street food vendors. Piles of unsold food were just thrown away into the garbage bins, although some were still edible. These vendors were reluctant to keep food overnight, as most of them are perishables. Even if they do wish to give them away, the task of storage and distribution is just too much of a hassle. According to a survey, Malaysians threw away more than 3,000 tons of edible food daily. That's the amount which could easily feed 2 million people. Nasim Ralim has been walking the streets, leading a group of more than 1,000 youth from Pemuda Gema Association to spread the message on food wastage and being environment friendly. Asalnya saya rasa memang ada skeptikal lah daripada peniaga ni sebab dia rasa kenapa nak ganggu bisnes dia, especially kan. Tapi bila kita explain betul-betul macam yang kita selalu sebut pada peniaga, satu, kita nak bagi awareness kepada peniaga untuk merancang dia punya makanan, berjualan makanannya supaya tidak terlalu banyak, sediakan terlalu banyak adalah tak habis membazir. Sebab kita tak boleh nak kawal di bahagian pembeli sekarang ni. So apa yang kita boleh buat adalah kawal di bahagian peniaga. Dan kita maklumkan kepada dia mana-mana yang memang dia tak tahu nak buat apa. So apa yang kita buat, jangan buang. Jangan buang sebab kita ada tempat yang kita boleh salurkan. Kalau dia orang tak mampu nak salurkan kepada jiran-jiran ke apa, kita bantu untuk salurkan. Dan respon selepas tu bila dia faham tujuan kita, dia dah nampak sehari demi sehari dia dah nampak, peniaga ni gembira sebab dia tak payah fikir dah lepas tu dia nak buat apa dengan makanan tu. So dia sendiri yang hantar kat kita ada booth kan. So dia hantar kat kita. News of their act of kindness spread fast, with more vendors coming forward to offer their unsold food for distribution to the homeless and low-income families. It was a win-win situation, as vendors would no longer have the headache of disposing unsold food every night. Their tireless public service effort has now been recognized as part of a bigger nationwide program called Malaysia Safe Food, which is part of the United Nations World Safe Food Initiative. But their journey has been extremely challenging. The logistics involved in collecting and handling unsold food items need considerable planning, as most food could easily turn rancid and stale overnight. Bagi menjaga kualiti makanan, kami mengingatkan para sukarelawan yang terlibat untuk memastikan bahawa makanan yang diperoleh dijaga dan dipastikan kebersihannya lah. Kita ada proses pengasingan makanan dan juga proses pembungkusan makanan. Untuk asing itu, semasa para sukarelawan menerima makanan daripada peniaga bazar, mereka diminta untuk periksa terlebih dahulu hidu makanan dan cek keadaan makanan sama ada ia rosak atau tidak. Ini untuk mengelakkan penerima daripada mendapat keracunan makanan lah. Selepas diperiksa, makanan kemudiannya diasingkan mengikut kategori masing-masing, dan jika perlu dibungkus semula, kita akan bungkus dengan lebih baik untuk bilangan penerima yang bakal penerima. Tujuannya untuk elakkan pembaziran juga. The standard operating procedures and planning have now been compiled into a booklet to be shared with other organizations wishing to join them in the initiative. Sebenarnya kami berharap inisiatif ini menjadi ikutan dan negara-negara rakan ASEAN yang lain sudi untuk follow inisiatif ini, dan kami memang sediakan kit book khas untuk dijadikan sebagai panduan kepada mana-mana pihak atau organisasi yang berminat untuk menjalankan projek di negara masing-masing. Dengan melihat kepada kickboard, insyaAllah semuanya mudah sahaja, dan hanya dengan kickboard ini mereka boleh melihat pelbagai prosedur lah, dan apa yang perlu dibuat, SOP, garis masa projek, dan juga bagaimana perancangan yang dibuat untuk melakukan projek ini.
The response to this year's campaign focusing on Ramadan food bazaars has been overwhelming. More than 25,000 kilograms of excess food and drinks were collected from 55 bazaars all over the country with the help from more than 1,300 volunteers nationwide. The need to raise awareness about food security and wastage has become critical. Malaysia has been regarded as one of the worst countries in the world in terms of food wastage per capita. In fact, here in Malaysia, more than 17,000 tons of waste food are collected daily, out of which 24% are found to be still edible. At this alarming rate, the government has been prompted to raise the food consciousness message as a national campaign across the country. Kita nak didik masyarakat supaya hargai makanan, tiada pembaziran, hatta sebutir nasi. Bermula di mana? Dalam diri sendiri, bermula di rumah. Sebab saya nampak sebenarnya isu yang ada adalah isu kesedaran. Dia bukan maksudnya, dia bukan sebab amount of money yang terbuang sangat. Cuba bayangkan, dia dapat benda tu free. Sekarang ni disebabkan sikap, sebabkan benda tu free, dia rasa oh tak apa dia buang. Tak, sebenarnya tak. Kalau kita hargai makanan, walaupun benda tu free, kita takkan bazir. Sebab makanan tu bukannya mudah untuk diproses. Daripada daripada tanamannya, daripada prosesnya, daripada masaknya sampai kepada kita tu banyak proses yang berlaku. Banyak dah benda yang dah berlaku dan telah di-invest ataupun telah dibuat kan. Nak sampai kita, tiba-tiba kita bazirkan je. So itu satu kesedihan lah sebenarnya untuk kita. So kalau kesedaran ni timbul dan sebab tu kita kumpul data. Itu tujuan juga kita kumpul data supaya kita tunjuk dekat masyarakat bahawa banyaknya di Malaysia ni makanan yang membazir. So kita harapkan dengan ada kesedaran tu lebih tindakan yang terhasil tu daripada diri sendiri itulah. Dan bermula di sendiri, di rumah, dengan family dan sebagainya lah. What started as a public service reminder for street vendors on food wastage has now become a national movement. The Malaysia Safe Food Initiative is part of a long-term plan to deal with the problem of food loss and waste affecting the food supply chain, the environment, and the country's economic resources. This is Basir Siswo reporting for C Today from Malaysia.